Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر أمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Muslimin muslimat, mustami'in al-kiram, alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Azza wa Jalla atas segala nikmat yang telah Allah beri kepada kita, terutamanya nikmat Islam dan nikmat iman. Ya. Kadang-kadang kita sebagai seorang Islam, seorang Muslim, kadang-kadang kita lupa tentang betapa berharganya ya, nikmat iman yang telah Allah kurniakan kepada kita. Kalau kita nak bandingkan dengan seluruh kekayaan di atas muka bumi ini, dengan nikmat iman, ya, sukar untuk kita menilainya. Ya. Dan jika kita tadabbur ya, firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Ali Imran ayat 91, yang mana di dalam ayat ini memberi gambaran kepada kita betapa besarnya, betapa bernilainya ya, nikmat iman yang kita miliki, yang Allah kurniakan kepada kita. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahaba walau iftada bih ulaika lahum azabun alimun wa ma lahum min nasirin. Sesungguhnya orang-orang kafir lalu mati sedang mereka tetap dalam kekafiran, maka tidak sesekali akan diterima daripada seseorang di antara mereka emas sepenuh bumi, walaupun ia menebus dirinya dengan emas sebanyak itu. Maka mereka itu akan mendapat azab seksa yang tidak terperi sakitnya, dan mereka pula tidak akan beroleh seorang penolong pun. Dalam ayat ini, orang-orang yang tidak beriman ingin menebus diri mereka daripada azab Allah, walaupun dengan emas sepenuh bumi tidak diterima. Ya? Kerana mereka tidak memiliki iman. Menunjukkan kepada kita bahawa emas sepenuh bumi pun tidak mampu untuk menandingi ya, nilai iman, nikmat iman yang kita miliki. Begitu juga firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Maidah ayat 36, innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yaumil qiyamah ma tuqabbala minhum wa lahum azabun alim. Sesungguhnya orang-orang kafir, sekiranya mereka mempunyai apa yang di bumi ini seluruhnya dan mempunyai yang sebanyak itu pula untuk menebus diri mereka dengan itu daripada azab pada hari kiamat, nescaya tebusan itu tidak akan diterima daripada mereka. Dan mereka beroleh azab yang pedih. Yang menunjukkan nilai iman lebih mahal daripada seluruh kekayaan yang ada di muka bumi. Walaupun dilipat gandakan sebesar itu, tetap juga tidak mampu untuk menebus nilai iman yang Allah kurniakan kepada kita.
maka wajib kita syukur atas nikmat iman yang kita miliki, insya-Allah. Jadi mahalnya iman ini sudah pasti ada ujiannya, ya. Sijil SPM pun ada yurannya, ijazah, diploma, sijil-sijil yang di atas muka bumi ini yang hanya sekeping kertas tu pun ada yurannya, ya, ada nilainya, apatah lagi iman yang nilainya tidak dapat ditandingi dengan emas sepenuh bumi dan juga tidak dapat ditandingi dengan seluruh kekayaan di atas muka bumi, ya, dan segala isinya walaupun dilipat kali ganda lagi belum mampu lagi untuk menandingi, ya, nilai iman yang Allah kurniakan kepada kita. Dan nilai iman yang mahal ini pun sudah pasti ada ujiannya, ya. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ankabut, "Afa hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Apakah manusia mengira bahawa mereka dibiarkan saja mengatakan kami telah beriman, sedangkan mereka tidak diuji. Walaqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'manan kazibin. Dan sungguhnya kami telah menguji orang-orang sebelum mereka, maka sungguhnya Allah mengetahui orang-orang yang benar dan sesungguhnya dia mengetahui orang-orang yang dusta. Jadi sudah pasti kita akan diuji dengan iman yang kita ada ini, ya. Jadi sesuai dengan tajuk kita, perbincangan kita pada malam ini, di mana kita akan membicarakan berkenaan dengan ujian yang menimpa kita, iaitu pandemik ini, ya, yang bermula pada hujung 2019 dan kita menempuhnya sepanjang tahun 2020 dan juga sehingga ke tahun ini, ya. Dan sekarang ini qadarullah kita diuji sekali lagi, ya, dengan perintah kawalan pergerakan, dan ini adalah salah satu ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan ujian yang, ya, berat. Tapi jika kalau kita bandingkan dengan ujian yang menimpa, ya, barangkali jiran-jiran tetangga negara kita, ya, seperti mana kaum muslimin yang diuji di Myanmar, ya, ujian kaum muslimin yang diuji di selatan Thailand, ya, kaum muslimin yang diuji di selatan Filipina, ya, kaum muslimin, ya, yang diuji di serata dunia, ya, di Palestin, di Syria, ya. Maka kita melihat ujian ini adalah ujian yang kecil, ya, berbanding dengan ujian-ujian yang menimpa kaum muslimin di seluruh dunia. Baik. Jadi bagaimana kita sebagai seorang mukmin, ya, untuk menghadapi ujian ini? Bagaimana kita untuk berdepan dengan ujian ini? Tidak lain tidak bukan untuk kita perlu kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, yang pertamanya hendaklah kita beriman kepada takdir Allah, ya, kita beriman kepada takdir Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana bila kita membicarakan tentang beriman kepada takdir ini, ada 4 perkara yang perlu kita imani, ya. Ada 4 prinsip yang perlu kita imani. Yang pertama iaitu berkenaan dengan al-ilmu, ya, al-ilmu, iaitu kita beriman bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui segala yang terjadi di alam ini, baik secara umum maupun secara terperinci, baik kaitannya dengan perbuatan Allah maupun perbuatan hamba. Dan yang kedua, al-kitabah, yang mana ada segala sesuatu yang berlaku di atas muka bumi ini, ya, sesuatu yang telah dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga,
Al-masyiah iaitu kehendak. Iaitu apa yang Allah kehendaki pasti terjadi. Yang tidak Allah kehendaki pasti tidak akan terjadi. Dan yang keempat, al-khalq iaitu penciptaan. Iaitu segala yang ada di alam ini adalah makhluk. Ya, adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang hasil perbuatan Allah, ya, seperti hujan, ya, tumbuhnya tanaman, ya, dan ada juga merupakan perbuatan daripada hamba. Jadi 4 perkara ini, ya, al-ilmu, al-kitabah, al-masyiah dan al-khalq, ya, apa yang boleh kita buat kesimpulan daripada apa yang berlaku pada hari ini, yang berlaku dalam dunia pada hari ini? Yang pertama, kalau kita kaitkan dengan al-ilmu tadi, ya, yang mana kita beriman bahawa Allah mengetahui segala hal yang berlaku di alam ini, mahu secara terperinci ataupun yang melibatkan perbuatan Allah dan perbuatan hamba. Ya, yang pertamanya, ya, apa yang berlaku ini, ya, virus corona ini, ya, dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala, ya, yang telah terjadi pandemik ini adalah sesuatu yang di dalam ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kedua, al-kitabah, ya, segala sesuatu yang berlaku di alam ini telah dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apa kaitannya? Yang mana apa yang berlaku pada hari ini, yang menimpa kita ini, yang diuji saat ini tentang virus corona ini, yang telah mengorbankan jutaan manusia. Saya dah tahu yang terkini berapa jumlah kematian, kena rujuk statistik terkini. Ini semua telah dicatat di dalam takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, al-masyiah, ya, iaitu kehendak, ya, kehendak Allah yang pasti terjadi. Dan apa yang tidak dikehendaki Allah pasti tidak akan terjadi. Jadi apa yang berlaku pada hari ini, yang menimpa dunia pada hari ini, ya, pandemik yang berlaku ini atas kehendak Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak dapat lepas daripada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Baik. Kemudian al-khalq, ya, iaitu penciptaan. Segala apa yang ada di alam ini dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan ada juga termasuk dalam perbuatan hamba, ya, perbuatan hamba. Jadi corona ini adalah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala, ya, makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini asas yang perlu kita sebagai orang Islam, ya, yang beriman kepada Allah, mesti ada asas ini, ya, sebelum kita membicarakan tentang hal ini melalui teori itu dan teori ini asas kita sebagai orang yang beriman. Dan setelah kita memahami hal ini, ya, maka virus ini, ya, barangkali boleh menimpa kita, ya, boleh terkena pada kita dengan takdir Allah, ya, dengan takdir Allah. Kita tak tahu, ya, kita tak tahu dengan sebab apa, ya, dengan di mana, bila, ya, kita terdedah dengan keburukan virus ini. Dan itu boleh berlaku dengan takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tetapi kita tidak tahu takdir kita, ya, kita tidak tahu. Apa yang boleh kita buat adalah, ya, kita perlu melakukan, ya, asbab-asbab untuk selamat, ya, daripada virus ini. Sebab tu adanya usaha, adanya SOP, ya, adanya fatwa-fatwa para ulama yang yang menimbang hal ini, ya, dan yang bertujuan untuk menyelamatkan nyawa manusia daripada bahaya virus ini. Baik. Dan kita kena melakukan sesuatu dan berusaha untuk mendapatkan kebaikan dan selamat daripada keburukan. Jadi apa yang berlaku, ya, di dalam dunia pada hari ini, dan kita tak akan bincanglah tentang apa yang berlaku di seluruh dunia, ya. Tuan-tuan boleh menyemaknya, ya, boleh
mengikuti perkembangannya ya, di media sosial. Cuma barangkali saya nak ceritakan pada hari ini yang berkaitan dengan apa yang berlaku di negara kita ya, yang berlaku dalam kehidupan kita di Malaysia ya. Baik. Dan setelah kita diuji dengan virus ini, maka kita tengok ada hal-hal yang norma baru lah ya, norma baru dalam kehidupan kita ya, yang selama ini tidak pernah terfikir di dalam pemikiran kita ya, tidak pernah terfikir oleh ayah dan datuk nenek moyang kita ya, apa yang akan berlaku pada kita bila masuk 2020. Kita duk bayang ada kita terbang ya, kita duk bayang ada robot di sana dan di sini ya, rupanya ada masalah lain ya. Ini semua qadarullah, takdir Allah Subhanahu ya. Baik, jadi hal yang pertama ya, berkaitan dengan norma baru ini ya, jika ia melibatkan perintah daripada pihak berkuasa, daripada pemerintah, daripada kerajaan ya. Jadi prinsip kita sebagai seorang yang beriman, yang cuba mencari ya, sebaik mungkin untuk taat kepada Allah dan Rasul, menjalankan agama. Jadi yang pertamanya, bila adanya perintah ya, adanya perintah arahan ya, daripada pihak yang berautoriti ya, yang sah, maka kita sebagai seorang Muslim ya, kita sepatutnya taat kepada perintah tersebut selagi mana ya, selagi mana perintah-perintah tersebut, arahan-arahan tersebut tidak mengandungi ya unsur-unsur maksiat ya, yang menentang Allah dan Rasul. Seperti mana firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah An-Nisa ayat 59, ya ayyuhallazina amanu atiiullah wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Wahai orang yang beriman, taatlah kepada Allah dan kepada Rasul dan kepada uli amri di antara kamu ya. Dan penafsiran uli amri ini ya, sebahagian mufassirin menafsirnya sebagai sahabat, ada yang menafsirnya sebagai ulama, dan sebagainya menafsirkan sebagai pemimpin di kalangan kita yang memegang autoriti. Dan seperti mana disebut dalam hadis Bukhari ya, as-sam'u wa ta'ah haqqun ma lam yu'mar bil ma'siyati fa iza umira bi ma'siyatin fala sam'a wa la ta'ah. Patuh dan taat pada pemimpin tetap ya, tetap ada selama bukan dalam perkara maksiat. Jika diperintah dalam maksiat, maka tidak ada kepatuhan dan ketaatan. Okay. Jadi itu asas dia. Jadi apa-apa SOP yang dikeluarkan oleh pihak kerajaan ya, yang mana tidak mengandungi unsur-unsur maksiat, tidak mengandungi unsur-unsur yang bercanggah dengan syarak, maka kita sebagai seorang mukmin, sebagai seorang Muslim, kita perlu patuh ya. Jangan terpengaruh dengan apa yang berlaku, budaya yang berlaku di luar negara ya. Mereka menyerang parlimen ya, mereka memberontak, buat demonstrasi, akhirnya ya mengganggu perjalanan dan pengurusan di dalam negara. Baik. Dan yang antara arahan yang kita kata apa, yang utama lah ya, yang diperintahkan kepada kita semua untuk memutuskan rangkaian COVID-19 ini, antaranya adalah stay at home ya, stay at home, berdiam di rumah. Macam saya berdiam di rumah ya, macam tuan-tuan semua. Dan ini arahan yang secara kauniah dia ya, secara kajiannya dia mampu untuk memutuskan rangkaian ya, penyebaran virus ini. Namun di sisi agama ya, di sana adanya asbab syar'iyah ya, asbab-asbab yang berkaitan dengan agama. Yang mana kita berdiam di rumah, adanya petunjuk daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti mana di sebuah hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kana azaban yab'atsuhu Allah 'ala man yasha' faja'alahu Allah rahmatan lil mu'minin ma min 'abdin yakunu fi baladin yakunu fi wa yamkusu fi
la yakhruju minal balad sabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu illa kana lahu mislu ajri syahid. Ya. Nabi SAW ditanya tentang wabak ta'un. Ya. Kemudian Nabi menjawab, itu adalah azab daripada Allah. Itu adalah azab yang Allah turunkan pada sesiapa saja yang Allah kehendaki. Namun Allah menjadikannya sebagai rahmat kepada orang yang beriman. Tidaklah seorang hamba ada di satu negeri yang terjangkit wabah di dalamnya, lantas dia tetap di dalamnya, dia tidak keluar daripada negeri tersebut, lalu bersabar dan mengharapkan pahala daripada Allah. Ia tahu bahawa tidaklah wabah itu terkena melainkan dengan takdir Allah, maka dia akan mendapat pahala syahid. Hadis riwayat Bukhari. Ya. Jadi adanya arahan daripada Nabi SAW, petunjuk daripada wahyu. Ya. Bila yang mana wabah ini, ya, ta'un ini, ya, ataupun virus ini, bila dia diturunkan oleh Allah, ya, dia menjadi rahmat kepada orang yang beriman. Ya, di mana kita mengucapkan istirja, kembalikan kepada Allah, kita muhasabah diri kita. Ya, itu ada tanda orang beriman bila ditimpanya musibah. Ya, mereka mengucapkan innalillah wa inna ilaihi raji'un. Mereka muhasabah diri mereka, dosa-dosa yang ada pada diri. Ya. Dan orang yang beriman dia tidak melihat dari sudut itu. Ya. Mereka melihat dari sudut alam. Ya. Oh, ini adalah nature, ya, ataupun apa yang berlaku dalam dunia tidak ada kaitan dengan Tuhan. Ya. Dan di sini juga adanya panduan daripada Rasulullah SAW. Bila satu tempat tu berlakunya wabak, ya, wabah, maka dilarang kita keluar daripada kawasan tersebut. Ya, dia tidak keluar dan dia bersabar dan mengharapkan pahala daripada Allah, dan dia yakin bahawa apa yang berlaku itu adalah takdir Allah. Maka sekiranya dia mati, dia akan mendapat pahala syahid. Ya. Dan Ibnu Hajar rahimahullah taala menerangkan bahawa yang dimaksudkan sebagai azab untuk orang kafir dan ahli maksiat. Ya, sedangkan wabah itu menjadi rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dan Al-Hafiz Ibnu Hajar rahimahullah taala juga mengatakan yang dimaksudkan mantuqah, ya, di dalam hadis itu, ya, adalah orang yang memiliki sifat tersebut pada hadis tersebut akan mendapatkan pahala syahid walaupun tidak meninggal dunia. Ya, maksudnya bila kawasannya diuji dengan wabak penyakit, ya, kemudian dia diam, dia tidak keluar dari kawasan tersebut, dia mengharapkan pahala, dia sabar, ya, kemudian dia yakin itu adalah takdir Allah, walaupun dia tidak mati, dia tetap juga mendapat pahala syahid. Dan apatah lagi dia mati. Ya. Baik. Dan disebut dalam hadis yang lain, ya, asy-syuhada'u khamsah, al-mat'un wal mabtu wal mabtun wal gharikul wa sahibul hadmi wasyahid fi sabilillah. Orang yang mati syahid itu ada 5, ya. Orang yang mati mat'un, orang yang mati kerana ta'un. Al-mabtun, iaitu orang yang mati kerana penyakit di dalam perut. Ya. Kemudian orang yang mati tenggelam, orang yang mati kerana ditimpa keruntuhan, ataupun orang yang mati syahid fi sabilillah. Ya, hadis Bukhari dan Muslim. Dan sudah pasti kita payah untuk dapatkan peluang untuk berjihad fi sabilillah. Tetapi bila kita diuji dengan pandemik ini, mudah-mudahan, ya, mudah-mudahan bila kita sabar mengharapkan pahala daripada Allah dan mengikuti petunjuk daripada Nabi SAW, iaitu berdiam di rumah, maka itu satu ya, amalan yang baik, ya, yang mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan daripada ada satu lagi riwayat hadis, ya, yang mana adanya tambahan berdiam di rumah, ya, seperti mana diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang at-ta'un, tentang wabak, ya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan annahu kana azaban
yab'atsuhu Allahu 'ala man yasha faja'alahu rahmatan lil mu'minin falaysa min rajulin yaqa'u ta'un fayamkusu fi baitihi sabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu illa kana lahu mislu ajri syahid. Wabah adalah azab daripada Allah, ya, yang Allah turunkan pada siapa saja yang Allah kehendaki. Namun wabah itu dijadikan Allah sebagai rahmat bagi orang yang beriman. Kalau terjadi wabah, sesiapa yang tinggal di dalam rumahnya dalam keadaan sabar, mengharapkan pahala daripada Allah, ia tahu bahawa tidaklah wabak itu terkena melainkan dengan takdir Allah, maka dia akan mendapat pahala syahid. Ya, hadis riwayat Ahmad dan Syekh Syuaib Al-Arnaud mengatakan hadis ini sesuai dengan syarat Bukhari. Baik. Jadi antara syarat, ya, dia mendapat pahala syahid berdasarkan hadis-hadis yang kita bacakan tadi, yang pertama diam di rumah. Ya. Diam di rumah. Yang kedua bersabar. Maksud bersabar ni menahan lisan dia, menahan hatinya daripada buruk sangka kepada Allah, menahan lisan dia daripada mengucapkan, ya, ucapan-ucapan yang tidak menunjukkan dia seorang yang sabar, ya, dan juga dengan anggota badannya. Dan yang ketiga mengharapkan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, yang keempat yakin wabak itu terkena dengan takdir Allah. Ya. Baik. Jadi bila berlakunya ya, wabak, adanya arahan, sekatan, pergerakan dan adanya petunjuk daripada Rasulullah SAW supaya ketika wabak berdiam di rumah. Ya, bukannya pergi ke sana, ke sini, ke sana, ke sini. Ya. Jadi sudah pasti dia akan memberi kesan juga kepada ibadah kita. Ya, sebab kita selama ni, ya, kita beribadah, ya, pergi ke masjid, ya, solat berjemaah di masjid, ya, pergi melakukan ziarah, ya, untuk silaturahim, melakukan amal ma'ruf nahi munkar. Ya, ada yang yang lebih dia pergi mengerjakan umrah, pergi mengerjakan haji dan sebagainya. Jadi bila berlakunya arahan sebegini, maka sudah tentu ada sekatan-sekatan, ya, ada sekatan-sekatan dan kita tak dapat keluar daripada rumah, ya, masjid ditutup. Allah. Yang boleh pergi masjid hanya JK masjid. Masa itulah baru menyesal, apalah aku tak jadi JK masjid, kan? Masjid punya besar 5 orang saja boleh masuk. Ya, surau ditutup, ya, rumah-rumah ibadah semua ditutup. Ya, visa semua tak dikeluarkan, ya. Sekarang ni kalau siapa yang jutawan pun tak boleh pergi dah. Ya, tak boleh pergi. Kalau dia nak pergi pun tak boleh. Ya, nak pergi umrah ke nak pergi haji pun tak boleh. Ya, disebabkan ujian ini. Jadi tuan-tuan, ada satu hadis daripada Nabi SAW. Di mana hadis ni memberi penawar lah, ya, menyejukkan hati kita lah, ya. Yang mana kita rasa tersekat untuk melakukan amal soleh, ya. Dan hadis ini menceritakan bahawa, ya, orang yang terhalang untuk melakukan ibadah, ya, sedangkan itu adalah kebiasaannya, maka dia akan dapat pahala yang sama, ya, walaupun selama ni dia pergi solat ke masjid berjemaah, tapi oleh kerana arahan ini, PKP ini, ya, dia solat di rumahnya, dia akan dikurniakan pahala berjemaah di mana dia pergi ke masjid, sekiranya amalan itu adalah amalan kebiasaan dia, yang dia istiqamah di atasnya. Ya, daripada Abu Musa radhiyallahu an, Rasulullah SAW bersabda, "Iza maridal abdu aw safar kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahihan." Hadis riwayat Bukhari. Jika seorang hamba sakit atau melakukan safar, ya, melakukan perjalanan, maka dicatat baginya pahala sebagaimana kebiasaan dia ketika mukim dan ketika dia sihat. Jadi ada orang, ya, dia berulang setiap kali masuk waktu dia pergi solat berjemaah di masjid. Ya, dia pergi solat berjemaah di masjid. Ada rezeki yang lebih dia pergi mengerjakan umrah, ya. Ada rezeki yang lebih Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Tapi oleh kerana diuji dengan kesibukan, ya, diuji dengan safar, diuji dengan kesihatan, maka dia akan dapat pahala juga, ya.
seperti mana dia sedang mukim dan seperti mana dia sedang sihat. Ya, ini satu rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, ya, yang mana kelebihan dan keutamaan orang yang beramal secara istiqamah. Walaupun dia terhalang dengan urusan-urusan tertentu, tetapi ya, kebiasaan dia itu menyebabkan dia dikurniakan pahala. Ya, baik. Hadis yang kita bacakan tadi, ya, mana disebut oleh disyarahkan oleh para ulama, yang mana Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani mengatakan hadis ini berlaku untuk orang yang ingin melakukan ketaatan tetapi terhalang daripada melakukannya. Padahal dia sudah ada niat. Ya, kalau tidak ada halangan, amalan tersebut akan dijaga dengan istiqamah. Ya, dia akan dijaga dengan baik. Tapi oleh sebabkan halangan ini, ya, adanya PKP, adanya arahan itu dan arahan ini, masjid ditutup dan sebagainya. Jadi dia tetap juga mendapat pahala. Inilah kelebihan ya, orang yang istiqamah melakukan amal soleh. Baik. Dan dalam tempoh tertentu pada tahun lepas kita tengok, ya, walaupun dia bermula dengan 2 minggu, ya, tapi akhirnya berbulan-bulan ya, kita diuji dengan diuji untuk patuh kepada arahan pemerintah untuk PKP. Dan bila dibuka saja peluang, ya, dibuka saja peluang. Tapi ketika dia sekat, kita baca dalam media sosial, yang ni apa ni, agenda siapa ni, ya, rumah-rumah Allah semua jadi kosong, ya, rumah-rumah umat Islam dihalang untuk mengerjakan ibadah di masjid, ya, umat Islam dihalang untuk mengerjakan umrah dan haji dan sebagainya, ya. Tapi kalau kita tengok, ya, saya sendirilah secara peribadi, ya, kita tengok suasana sebelum sebelum diuji dengan COVID ini, dan setelah diuji dengan PKP, dan setelah dibuka peluang, ya, dibuka peluang balik supaya masjid boleh dibuka balik dengan pematuhan, beberapa pematuhan SOP. Saya tengok ada peningkatan lah, ya, daripada satu soft tu jadi kat 3 soft. Masjid yang besar-besar tu, ya, daripada satu soft jadi 3 soft. Sebab apa tuan-tuan jadi 3 soft? Ya, sebab soft tak rapat, ya, soft dia berjarak. Jadi orang yang sama je sebenarnya, ya. Kita tengok kiri, tengok kanan, tengok depan, tengok belakang, ni adalah orang-orang yang sama, ya, datang masjid. Tak datang juga, ya. Setelah diuji dengan musibah macam ni pun, ya, ramai lagi yang tidak sedar, yang tidak kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi apa yang berlaku bila ditamatkan saja PKP, semua pakat pergi ke Langkawi, habis coklat kat Langkawi, ya, jam shopping mall, negeri-negeri pelancongan jam, ya, tempat-tempat peranginan, tempat-tempat riadah, semua orang pergi ke sana, ya, Cameron Highland jam, kan. Jadi, ya, rumah Allah tetap juga seperti itu, ya. Kita nak kalau boleh, ya, kalau boleh setiap 5 waktu ni, ya, setelah diuji dengan musibah seperti ini, sepatutnya kita, ya, meramaikan, mengimarahkan rumah-rumah Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Antara perkara yang kita nampak lah, ya, macam nampak perbezaan sebelum kita diuji dengan ini adalah, ya, kita solat berjemaah di masjid, di surau, ya, adanya SOP, arahan supaya menjaga soft, ya. Ini, ya, kita pun sedih tengok keadaan ini, tapi berdasarkan SOP, berdasarkan asbab-asbab kauniyah, ya, maka itu antara satu usaha untuk mengelakkan berlakunya penyebaran virus, ya. Dan alhamdulillah kita syukur pada Allah SWT. Saya kira umat Islam antara umat yang disiplin dan cukup patuh kepada SOP ni, ya. Dan saya secara peribadi, ya, ramai yang komplain juga. Dia kata apa ni, tak syok lah solat sekarang ni, soft tak rapat, ya. Tapi saya sendiri, saya melihat sebelum kita diuji dengan COVID-19, ya, tak rapat pun soft, ya, soft macam tu juga, ya. Cuma sekarang ni berjarak lebih jauh lah, ya. Kadang-kadang saya tengok, insyaAllah, kenapa kita tidak meluruhkan soft, kenapa kita tidak merapatkan soft, ya.
kerana kejahilan, ya, kerana kejahilan. Dan tapi yang hairan, pelik dan ajaibnya bila pergi ke Mekah dan Madinah, mereka boleh dapatkan saf pula kat sana. Ya, balik Malaysia jadi berjarak balik. Ya, jadi berjarak balik, tak dapat saf, ya. Jadi ini salah satu aspek kejahilan, ya. Jadi bila kita di SOP suruh menjarakkan saf ni, masing-masing pun okay, lebih berjaraklah, kan. Baik. Jadi kalau kita tengok dari sudut fiqh, hukum meluruskan saf adalah sunnah, ya, menurut jumhur ulama. Dan sebahagian ulama ada mengatakan bahawa meluruskan saf ni wajib, ya, seperti Ibn Hajar Al-Asqalani, ya, yang mana dia menganggapnya sebagai syarat sah solat, ya, iaitu meluruskan saf. Dan saf yang lurus, ya, saf yang lurus dapat dicapai dengan saf yang rapat. Ya, cara meluruskan saf ialah mendekatkan kaki dan bahu, ya. Ini antara cara merapatkan saf, ya. Tapi oleh kerana, ya, adanya pertimbangan, ya, berkumpulnya banyak orang di masjid, ya, ataupun dalam majlis-majlis tertentu, atau termasuk dalam pelaksanaan solat, ya, boleh membuka ruang kepada penyebaran penyakit, maka kita disarankan untuk solat di rumah, ya. Kita solat di rumah, ya. Kita dengar azan tapi kita solat di rumah, ya, seperti mana yang diperintahkan oleh pihak berautoriti. Dan hal ini juga bertepatan dengan kaedah, ya, kaedah la darar wala dirar, ya, tidak boleh memberikan mudarat tanpa sengaja ataupun disengajakan, ya. Dan kita hidupkanlah, ya, solat berjemaah di rumah. Bila masuk saja waktu azan, ya, muazzin yang sepatutnya lah, ya, sepatutnya muazzin di masjid itu menambahkan ucapan sallu fi buyutikum, ya, solatlah di rumah kalian, ya. Adapun alla sallu fi rihalikum, ya, alla sallu fi rihal, ya. Ini antara ucapan-ucapan yang sabit daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana lafaz-lafaz ini tak perlu dijawab, ya. Tetapi kita di rumah cukup sebenarnya sekadar kita mengucapkan iqamah, ya, untuk menegakkan solat berjemaah di rumah. Inilah peluang, ya, peluang ya, ketua keluarga, ya, ayah, suami untuk menjadi imam di rumah, ya. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Jangan ada ulang tabbat yada inna a'tayna saja, ya. Tapi kalau boleh yang tu pun alhamdulillah dah, ya, daripada tak boleh langsung, ya. Yang selama ni barangkali solat 2 kali je setahun, ya, solat raya tu pun masbuk, ya. Solat raya masbuk pula tu. Jadi peluang kita untuk menghidupkan syiar, ya, solat berjemaah di rumah, ya. Kemudian ada juga isu tentang bila adanya larangan solat berjemaah di masjid dan di surau, maka adanya isu solat Jumaat. Ya, kita tak boleh buat solat Jumaat di rumah, ya. Solat Jumaat maksudnya bila masuk saja hari Jumaat, kita buat solat Zuhur lah di rumah, ya. Dan antara isu yang sering timbul, ya, ada orang kata ni macam mana ni, ya, pakat jadi munafik belaka ni seluruh dunia. Sebab apa? Tinggalkan solat Jumaat 3 kali, ya. Memang hal ini ada sabit daripada hadis, ya. Man taraka salasa jumu'atin min ghairi uzrin kutiba minal munafiq. Sesiapa yang meninggalkan solat Jumaat sebanyak 3 kali tanpa uzur, maka dicatat sebagai golongan orang munafik, ya. Jadi dan juga disebut dalam hadis yang lain, man taraka jumu'ata salasan min ghairi daruratin taba'allahu ala qalbi. Sesiapa yang meninggalkan solat Jumaat 3 kali tanpa keperluan darurat, maka Allah akan tutup hatinya. Jadi sebenarnya bila berlaku situasi pandemik ini, maka itulah daruratnya, ya, itulah halangannya. Maka dia tidak termasuk di dalam apa yang disebut dalam hadis ini, ya. Kerana kita mematuhi perintah daripada ulil amri dan adanya
darurat yang timbul, ya, adanya penghalang yang timbul. Baik. Jadi ya, adanya risiko di situ kalau kita hadir solat berjemaah, ya, solat Jumaat, ya, maka kaedah fiqh menyebutkan la darar wa la dirar yang telah kita sebutkan tadi, ya, tidak boleh mendatangkan, memberikan mudarat, ya. Dan kita sendiri pun maklum, ya, di awal tercetusnya, ya, pandemik, ya, masalah ini antaranya timbul di majlis-majlis yang dibuat, ya, di rumah-rumah agama, ya. Dan insya-Allah, ya, mudah-mudahan, ya, pelaksanaan, ya, cuma kita minta saya rasa umat Islam antara umat yang disiplin, ya, yang mematuhi SOP inilah, ya, dan mudah-mudahan ia termasuk usaha yang boleh memutuskan rangkaian. Dan kita mengharapkan jugalah SOP yang tegas di tempat-tempat yang lain, ya, di pasar raya, ya, pusat-pusat pelancongan, ya, di stesen bas dan sebagainya, ya, supaya tidak nampak hal itu hanya ditekankan di rumah-rumah ibadah saja. Dan bila berlaku saja alangan-alangan ini, ya, para ulama banyak berbincang tentang ya, keringanan-keringanan, ya, keringanan-keringanan yang selama ini ada ibadah-ibadah khusus yang kita hanya dapat laksanakan di masjid. Tapi, ya, bila adanya halangan seperti ini, maka boleh dilaksanakan di rumah masing-masing. Contohnya solat isyraq. Ya, solat isyraq antara solat yang besar fadilat dia, ya. Yang mana solat isyraq ni antara syarat pelaksanaan solat isyraq ini adalah solat subuh berjemaah bersama imam. Kemudian selesai solat, diam di dalam masjid, ya, iktikaf di situ, berzikir, mengikuti majlis ilmu dan sebagainya. Kemudian bila masuk saja waktu syuruk, ya, dia menunggu lagi sekitar dalam 15 minit, kemudian dia solat 2 rakaat, maka dia akan mendapat pahala haji dan umrah yang sempurna. Seperti mana disebut dalam hadis Nabi SAW, dari Anas bin Malik radhiyallahu an, man sallal ghadata fi jama'atin summa qa'ada yazkurullah hatta yatlu'a asy-syams summa shalla rak'atain kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tamah. Ya. Maksudnya siapa yang salat, ya, salat berjemaah bersama imam, kemudian dia tunggu, ya, sehinggalah matahari muncul, ya, kemudian dia solat 2 rakaat, ya, dia akan mendapat pahala haji dan umrah yang sempurna. Baik. Dan bila kita PKP ni, ya, banyak masa kita di rumah, ya, ada yang bekerja daripada rumah, ya, ada yang sepanjang masa di rumah, ya, bergantung kepada pekerjaan masing-masing lah, ya. Maka kita isilah, ya, aktiviti-aktiviti yang bermanfaat, ya, aktiviti yang bermanfaat di rumah kita. Jangan asyik layan Astro, ya, layan movie, ya, layan Netflix, duk ber-TikTok pula secara berjemaah, ya. Buatlah amalan-amalan, adapun program-program aktiviti yang bermanfaat. Antaranya adalah membaca Al-Quran, ya. Inilah peluang kita. Barangkali kita selama ni sibuk, ya, dengan kerja dan sebagainya, maka kita banyakkan, ya, qiyamul lail pada waktu malam, ya, pada siang ni kita banyak tadarus Al-Quran, ya. Jangan hal itu hanya di bulan Ramadan dan selesai, ya. Dan Quran itu dibuka bila-bila masuk Ramadan, ya. Seperti mana disebut, ya, di dalam hadis riwayat Muslim, wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa khashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa zakarahumullahu fi man 'indah. Tidaklah berkumpul
sekelompok orang di salah satu rumah Allah, yakni masjid, untuk membaca kitab Allah dan saling mempelajarinya di antara mereka, melainkan akan turun kepada mereka ketenangan, rahmat meliputinya dan para malaikat mengelilinginya dan Allah menyanjung namanya kepada malaikat yang ada di sisinya. Ya. Walaupun dalam hadis ini menyebut tentang fi baitin min buyutillah, ya, di salah satu rumah Allah, ya. Tetapi bila kita terhalang untuk ke masjid, maka kita bawa, ya, aktiviti ini ke rumah kita. Ya, kita baca Al-Quran bersama isteri, bersama anak-anak, ya, membacakan hadis, ya. Ya, jadi kita undang sakinah, ya, undang rahmat Allah, ya. Kita undang malaikat rahmat ke rumah kita. Jangan mengisi ruang-ruang yang ada dengan aktiviti-aktiviti yang tidak bermanfaat. Dan membaca Al-Quran di dalam rumah, masya-Allah, ya, boleh menghilangkan menghalang, ya, syaitan untuk masuk dalam rumah kita. Seperti mana hadis riwayat Abu Hurairah radhiyallahu an, la taj'alu buyutakum maqabir inna syaitan yanfiru minal baitil ladzi tuqra'u fihi suratul Baqarah. Janganlah jadikan rumah kalian seperti kubur, kerana syaitan itu lari daripada rumah yang di dalamnya dibacakan surah Al-Baqarah. Ya. Hadis riwayat Muslim. Dan banyak lagi aktiviti-aktiviti lain yang terhalang disebabkan PKP ini, maka, ya, kita wujudkannya di rumah kita. Dan sebagai kesimpulan, ya, ya, ujian ni ujian yang berat. Ya, ada setengah orang hilang pendapatan, ya, kurangnya jumlah pendapatan, ada yang dibuang kerja dan sebagainya. Dan ini adalah musibah yang besar sebenarnya bagi setengah orang. Ya. Tetapi, ya, kita mesti ada keyakinan sebagai seorang mukmin, sebagai seorang muslim. Ya, musibah yang paling besar, yang paling dahsyat, ya, bukanlah musibah yang melibatkan hal dunia, tetapi musibah yang paling besar adalah musibah di dalam agama. Ya. Kerana musibah di dunia, ya, kesannya di dunia. Tetapi jika musibah itu musibah di dalam agama, maka kesannya di dunia dan di akhirat. Ya. Sedangkan kita, ya, di dunia ini memang tempat untuk diuji, ya, tempat untuk kita menerima ujian. Dan kita nak kebahagiaan yang hakiki itu adalah di akhirat kelak, ya, di akhirat kelak. Dan sebab itu Syurih Al-Qadi rahimahullah taala, ya, ketika dia ditimpa musibah, ya, dia mengatakan bahawa jika aku ditimpa musibah, aku memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, aku memuji Allah 4 kali di atas musibah tersebut. Ya, ini orang soleh tu. Dia bukan sekadar dia dapat musibah, bukan dia sekadar sabar. Dia bukan sekadar syukur, malah dia memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Kita kalau boleh sabar saja pun alhamdulillah. Ya, ada orang dia boleh sabar dan redha. Ya. Ada orang dia mampu sabar, redha dan syukur atas musibah. Ya. Seperti mana Syurih Al-Qadi rahimahullah taala mengatakan, ketika aku ditimpa musibah, aku akan puji Allah 4 kali. Yang pertama, aku memujinya kerana musibah itu tidak lebih besar daripada musibah itu. Ya. Maksudnya bila dia ditimpa musibah, dia tahu ada orang yang lebih berat, ada musibah yang lebih besar yang menimpa orang lain. Dan yang kedua, aku memujinya kerana dia memberikan kesabaran kepadaku menghadapi musibah itu. Ya. Ya, rahmat Allah yang memberikan kita sifat sabar untuk kita menerima musibah tersebut. Dan yang ketiga, aku memujinya kerana Allah membimbingku untuk istirja. Ya, istirja iaitu untuk mengucapkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kerana aku berharap pahala dengannya. Dan yang keempat, aku memujinya kerana dia tidak menjadikan musibah itu pada agama. Kan? Sebab musibah pada agama itu merosakkan, ya, dunia dan akhirat seseorang. Sedangkan musibah di dunia dia mendatangkan kebaikan. Sekiranya kita menyambut musibah tersebut dengan sabar, ya, apatah lagi dengan sifat redha, apatah lagi dengan syukur. Kerana dia memahami hakikat musibah itu adalah
panggilan Allah untuk supaya dia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, saya kira cukup sekadar tu untuk kongsian saya pada malam ini, insya-Allah. Baik. Saya tengok ada soalan. Jadi mudah-mudahan apa yang kita kongsikan pada malam ini memberi manfaat kepada diri saya dan tuan-tuan semua, dan mudah-mudahan musibah yang menimpa kita ini memanggil kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kembali kepada Allah, Jangan kita terpengaruh dengan berita-berita yang tidak benar, Jangan kita terpengaruh dengan perilaku ataupun sikap orang-orang yang tidak beriman dalam menyambut musibah ini, reaksi mereka kepada musibah ini, Jadi kita sebagai orang beriman, kita tahu nilai iman itu sangat mahal, dan sesuai dengan orang yang beriman, bila ditimpa musibah, dia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, cukup sekadar tu untuk malam ni. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.